Tajuk berita, Iktiraf Sabah, Sarawak sebagai wilayah lancarkan pelaksanaan autonomi negeri, kata Syafiq Abdal. Berita seterusnya, Kota Kinabalu, status pengiktirafan Sabah dan Sarawak sebagai wilayah bakal memberi kelebihan sekaligus mengukuhkan kedudukan kedua-dua negeri itu khususnya dari segi pelaksanaan autonomi negeri masing-masing. Jelas Presiden Parti Warisan, Datuk Seri Mohamad Syafiq Abdal, ia juga merupakan laluan untuk mengembalikan hak Sabah dan Sarawak seperti termaktub dalam Perjanjian Malaysia 1963 MA63. Menurutnya, hak autonomi Sabah dan Sarawak yang termaktub dalam MA63 adalah keistimewaan sedia ada untuk kedua-dua negeri tersebut. Kita dah luluskan di Parlimen. Sebenarnya rang Undang-Undang 112B itu telah pun diluluskan dan bukan tiada keperluannya. Ia memang itu salah satu kelainannya daripada entiti yang sedia ada untuk membolehkan supaya Sabah dan Sarawak dijadikan wilayah, ia bukan sebuah negeri, katanya. Beliau mengulas kenyataan bekas Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Undang-Undang dan Parlimen, Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar bahawa status Sabah dan Sarawak perlu kekal sebagai negeri. Terdahulu Mohamad Syafiq hadir ke Majlis Tahun Baharu Cina naik Presiden Warisan, Datuk Jun Swong di Tanjung Aru pada Selasa. Sambil memberi contoh Ahli Parlimen Sempurna itu berkata, Sabah dan Sarawak mempunyai undang-undang imigresen serta bidang kuasa hak tertentu yang berbeza dari Semenanjung berdasarkan MA63. Pasal apa kita nakkan supaya ianya diiktiraf sebagai wilayah kerana ada beberapa peruntukan di antara beberapa negeri yang ada. Di antara Sabah dan Sarawak, Sarawak mempunyai bidang kuasa negeri imigresen, Sarawak mempunyai bidang kuasa tertentu dalam Perjanjian MA63. Yang itu tidak termaktub kepada negeri-negeri lain sama ada dari negeri Perlis sampai ke Johor, ujar Syafi'i. Sekian berita, kredit diberikan kepada portal Awani atas ehsan berita ini. Jangan terlepas daripada sebarang informasi terkini daripada pihak buletin kita. Jangan lupa like, komen dan subscribe sebagai tanda sokongan anda kepada kami serta kongsikan video kami di media sosial, Facebook, Instagram, WhatsApp group dan Twitter. Semoga kita semua sentiasa dilindungi daripada segala wabak penyakit, dijauhkan dari sebarang bencana dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin. Ya Rabbal Alamin.